Sejahtera, berita hari ini dipetik dari My Metro. Pengurusan 1MDB mesyuarat di London bincang dana tambahan, kata saksi. Kuala Lumpur, Mahkamah Tinggi di sini hari ini diberitahu bahwa mesyuarat ahli lembaga pengarah 1MDB diadakan di London pada 16 Mei 2011 bagi membincangkan mengenai perjanjian peleburan tambahan RM1 bilion usaha sama 1MDB dan Petro Saudi menerusi perjanjian pembiayaan murabaha. Bekas setiausaha syarikat 1MDB, Go Gai Kim, 54, yang turut menghadiri mesyuarat itu bersama Tan Sri Chelodin Wok Kamarudin, Datuk Syarul Azral Ibrahim Halmi, Tan Sri Ismi Ismail, Jasmine Lo Aiswan, dan Ashwin Jetanan, berkata rancangan untuk mengadakan mesyuarat di Hotel Hilton London dibuat oleh pihak pengurusan 1MDB. Saksi pendakwaan ke-17 itu berkata demikian ketika membacakan pernyataan saksinya pada perbicaraan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berhubung dakwaan penyelewengan RM2.3 bilion dana 1MDB. Wanita itu yang dirujuk dengan minit mesyuarat bertarik 16 Mei 2011 berkata, sebelum mesyuarat itu bermula, Jasmine Lo ialah peguam 1MDB menyerahkan 3 set dokumen kepadanya untuk simpanan, yaitu resolusi ahli lembaga pengarah, resolusi pemegang saham biasa, dan resolusi pemegang saham keutamaan. Dokumen-dokumen ini adalah berkaitan dengan pelaburan tambahan RM1 bilion di bawah perjanjian pembiayaan murabaha dengan 1MDB Petro Saudi. Kesemua dokumen ini siap ditandatangani oleh semua ahli lembaga pengarah 1MDB dan Datuk Seri Najib. Bagaimanapun perkara ini tidak dibincangkan semasa mesyuarat berkenaan, katanya.